Bismillahirrahmanirrahim. Harap ada lah sini. Allah, angin kuat lah. Alah, lepas. Kecil lah tu. Pakai katak. Rasa mama tu. Lompok dia tu. Ya. Nak kata terabu, tak terabu lagi. Lah. Tak makan betul ke? Besar je. Tapi itulah, drag longgar pula dah. Aduh. Macam nak kecil tak perasan, padahal dah macam ketat kan tadi. Mampu lah pula, dah ada nyorok-nyorok kat situ. Strike, strike pun akhirnya boleh lah. Juga kau tadi drag longgar rupanya. Hey, aku nak lepaskan kau balik. Ada semua api kat sini. Okay, pergi kat balik, balik kat anak kau. Okay, bye. Semua api. Strike. Ah, securut je. Securut je, guys. Okay. Akhirnya kita boleh buat sambungan. Si curut, guys. Okey. Ni lepaslah curut je. Bye. Mama. Ha tu ha, mama. Jom kita try pujuk. Eh, ada dua kelompok mama ke? Guys. Strike, guys. Mama, guys, mama. Makan dalam lah, guys. Mantap, mantap, mantap. Mantap, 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 mantap.
Ini mungkin kita kena tapau lah kalau dah makan dalam macam ni. Mantap guys. Akhirnya. Mantap guys. Kita ambil gambar guys. Okay guys, cari bekas tak ada. So, kita lepaskan balik lah. Aduh, dekat anak dia sana tu. Okay, jom. Anak dia di sana. Okay, bye bye. Bye. Okay guys, jumpa lagi mama. Jumpa mama guys, jumpa mama balik pipe tu. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Dah bawa dah. Okeylah guys. Dapatlah mama saiz idaman terbaik tip top. Terima kasih kepada korang yang semua yang menonton dan terima kasih kepada subscriber. Kepada yang baru sampai, jangan lupa ya subscribe guys untuk mengikuti video wak yang seterusnya. Okay guys, kita balik dulu dan kita tinggalkan mama di situ sebab dah maghrib guys. So, harap korang enjoy. Jom balik.